الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب اشرح لي صدري ويسرني امري واحتم لساني يفقهوا قولي اما بعد الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Lepas kurnia rahmat kasih Allah Hari ini sekali lagi kita bertemu Setelah kita mengerjakan fardu maghrib Dan menunggu waktu isyak Dengan pengisian majlis ilmu Membincangkan tajuk kitab kita Sakaratul Maut Bersedia ke anda menghadapinya Pada siri yang pertemuan kita yang lepas kita berjumpa pada 11 Julai ya ha, membincangkan tajuk tentang kematian bagi sahabat-sahabat ha, muka surat 18 dan hari ini kita masuk ke muka surat yang ke-19 tajuk yang baru sakaratul maut di sisi orang yang lalai ha sebelum ni kita bincang tentang kematian para sahabat ni kematian orang yang lalai pula Bismillahirrahmanirrahim Banyak kisah-kisah yang menceritakan tentang kematian orang-orang yang derhaka Orang yang lalai Orang yang tertipu oleh kehidupan duniawi ini Tak mereka menjelang meninggal dunia Al-Imam Az-Zahabi Rahman Khu menceritakan Bahawa tak kala Sakaratul Maut Menghampiri Abdul Malik bin Marwan dia mendengar suara seseorang sedang mencuci di sebelah dinding istananya. Abdul Malik bin Marwan. Ya, dia, diantik sebagai khalifah. Dan ketika diambang kematian dia, dia dengar macam bunyi orang mencuci kat dinding sebelah dia. Cuci, cuci. Orang lain pun tak dengar. Suaranya begitu kuat sedangkan orang yang di sekitarnya sikit pun tak mendengar. Dia seorang je yang dengar. Maka Abdul Malik bin Marwan pun berkata Alangkah bagusnya kalau aku ni menjadi tukang cuci Alangkah bagusnya jika aku tidak dilahirkan oleh ibuku Aduhai, alangkah bagusnya seandainya aku tidak memegang jawatan sebagai khalifah ha. Dia memikirkan begitu kerana di Amah Sakuratul Maut Baru dia nampak beban daripada tanggungjawab yang dipikul tu Ketika Sa'id bin Al-Musayyab, pemimpin tabi'in mendeng mendengar kisah ini, dia berkata Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan para penguasa jahat Lari mendatangi kepada kami ketika mereka didatangi oleh kematian Sedangkan kami tidak akan pernah mendatangi mereka pada saat itu Pemimpin-pemimpin uh, jahat ini Waktu hidup dia mencocok ulama, memaki ulama, lari daripada ulama. Tapi bila dia nak mati, barulah dia mencari ulama, uh, minta bantuan, minta doa, minta perlindungan. Berbalik kepada kisah Abdul Malik bin Marwan tadi Ketika dia berjaya memenangi peperangan kepada musuh-musuhnya Dan dia berjaya membunuh Mus'hab bin Zubair di Iraq Dia telah menyebarkan Al-Mus'haf pada hari dia dilantik sebagai khalifah Dan ketika itu dia membacanya dan setelah itu berkata Inilah hari terakhir aku membacamu Kata Abdul Malik bin Marwan ya, ketika mana dia pegang Quran dia kata inilah hari terakhir aku akan baca ni aku tak akan baca lagi ha, kerana dia pemimpin orang munafik Az-Zahabi memberi komen kata perkataan Abdul Malik bin Marwan dalam kitabnya Al-Siyar Ya Allah janganlah engkau memperdayakan kami ha. kita ni takut bila kita ni diberi nikmat kita lupa Allah kita lupa zaman kesan kita dan yang kita takut ialah kita lupa nak beramal. Ha. Sebab itulah adanya ujian. Dalam ujian itulah tanda rahmat Allah. Bila seorang tertimpa ujian, maka dia akan mengeluh dan dia akan merintih pada Allah. Ha, cuba kalau kita senang sangat, seronok sangat, bahagia sangat, maka takut-takut kita lupa Allah. Bila kita lupa Allah, makin jauh kita dengan Allah. Ha, waqiasbillah. Cuba bandingkan antara kematian Abdul Malik bin Marwan tadi dengan kematian Sa'ad bin Abu bin Abu Waqas, seorang sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga. Ha, antara 10 orang sahabat Nabi namanya Sa'ad bin, Sa bin Abi Waqqas yang mana ketika diambang wafatnya ambang kematiannya anak perempuannya datang menghampirinya sambil menangis dan dia sedangkan dia dalam keadaan sakaratul maut dengan tenang Sa'ad bin Abi Waqqas bertanya ber, menenangkan putrinya itu wahai puteriku janganlah engkau menangis seperti itu insya-Allah Aku termasuk ahli syurga Itu yang disebutkan oleh Rasulullah SAW Kepadaku ha, Sungguh benar Rasulullah SAW memang pernah bersaksi Bahawa Sa'ad bin Abi Waqas Adalah termasuk ahli syurga ha, Bagaimana dia tenang menghadapi kematian dia Sebab dijamin syurga oleh Nabi SAW Ya Sebagai seorang beriman yang kita dah beramal soleh, kita yakin segala amal soleh kita diterima oleh Allah Ta'ala di hujung-hujung kematian kita sewajarnya kita tenang. Kita bersangka baik kepada Allah Taala bahawa Allah terima segala amal baik kita. Allah terima segala amal ibadah kita. Waktu itu pentingnya kita bersangka baik kepada Allah Taala. Ya, sebab kita dah beribadat, takkanlah Allah Taala itu dia akan menolak ibadah kita begitu sahaja. Ya. Ha, sebab itulah bila kita berhadapan dengan orang yang sedang sakit sakaratul maut, orang yang tengah nazak ni ketika dia mengeluh, ketika dia menjerit, ketika dia meratap terseksa ataupun dalam keadaan menderita, kita kena bimbing dia supaya sentiasa sangka baik kepada Allah. Sangka baik. Ha, sabarlah mak. Sakit ni menghapuskan dosa. Istighfarlah, Allah ampunkan dosa kita. Mak kan, insya-Allah mati mak nanti masuk syurga. Supaya dia sentiasa bersangka baik kepada Allah Taala. Sebab dalam satu hadis Qudsi ada menyebut Allah SWT akan menurut pada sangkaan hambanya Jika hambanya bersangka baik pada Allah Maka Allah Taala akan bagi dia kebaikan sehingga dia mati pun dalam keadaan yang baik Jika hambanya bersangka buruk pada Allah Maka Allah biarkan dia dalam keadaan keburukan sehingga dia mati dalam keadaan yang buruk ha, Maka kita hendaklah pastikan orang yang nak mati itu di hujung hayatnya bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Muawiyah bin Abu Sufyan Khalifah Bani Umayyah Ketika sedang dalam keadaan Sakaratul Maun Dia minta agar diturunkan dari katilnya ha, Muawiyah Waktu dalam keadaan nazak Orang baringkan dia dekat katil dia yang empuk tu Dia kata jangan baringkan aku kat sini Letak aku kat lantai Maka orang pun letakkan di atas permaidani dia Kapet dia yang tebal tu Maka bila letak atas permaidani dia dia pun kata tolong buang kapet ni aku tak nak tak nak kapet ni kemudian orang pun buangkan kapet itu lalu wajahnya dibaringkan terus di atas tanah setelah diletakkan di atas tanah dia pun meletakkan wajahnya dengan tanah tersebut dan dia melakukan itu sambil berkata sungguh benar firman Allah Subhanahu Wa Taala man kana yuridul ad dunya wa zinataha nuwaffi ama lahum fiha wa hum fiha la yubkhasu yubkhasun ulaiikal ladzina laisa lahum fil akhirati ilannar wa habitum ma sanau fiha wa batilum ma kanu ya'malun barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya niscaya akan kami berikan pada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia ini juga dengan sempurna dan mereka di dunia ini tidak akan rugi. Itulah orang-orang yang tidak akan mendapat bahagian di akhirat kecuali neraka. Dan lenyaplah di akhirat itu apa-apa yang telah mereka usahakan di dunia ini dan sia-sialah apa-apa yang telah mereka kerjakan. Surah Hud ayat 15 hingga 16. Ha. Muawiyah bin Abu Sufyan membaca ayat ini merenung maksud Allah Taala siapa yang nak dunia Siapa yang kejarkan perhiasan dunia ni Maka dia dah, dia buat, dia akan dapat Dia bekerja keras, dia akan dapat Apa sahaja yang dia buat, semua akan dapat ha, Sebab tu orang, orang kata Dia tak akan rugi walaupun sikit Sebab dia berusaha keras untuk dapatkan dunia Seperti orang kafe Dia bekerja keras Maka dia pun menjadi orang yang kaya Orang yang berharta Orang yang ada segala-galanya Maka apa yang dia usahakan, dia akan dapat Namun, kerana dia usaha hanya untuk dunia sahaja maka bila dia mati nanti di akhirat sikit pun dia tak akan dapat bahagian apa-apa pun tak dapat bahkan dunia yang dia usahakan itu semuanya akan lenyap dan sia-sialah selama ini dia bekerja keras kat dunia ni ha kata satu penyair Arab kita bekerja siang dan malam mencari rezeki untuk memenuhi keperluan hidup Sedangkan keperluan hidup kita ni takkan pernah habis selagi kita hidup. Kita kerja untuk apa? Untuk makan, untuk minum, untuk bayar bil dan sebagainya. Maka selagi kita hidup, kita tetap akan perlukan keperluan ni. Kita dah makan dah hari ni. Malam ni kejap kita makan. Makan makanan sedap-sedap. Makan banyak. Makan apa-apa jenis makanan pun. Kenyang kita untuk malam ni. Adakah besok kita tak perlu makan? Kena makan juga. Untuk besok pula. Aduh, kita dah makan besok. Lusa makan tak? Makan lagi. Makna kata keperluan ni akan terus berjalan selagi kita hidup. Sehinggalah kita mati, maka keperluan itu pun akan berhenti. Tak ada dah dunia ni. Lalu keperluan kita yang sebenar apa dia? Ketika kita di akhirat nanti di dunia, apa yang kita usulkan untuk akhirat? Ah, ha. sibuk bekerja keras untuk dunia kita terlupa untuk bekerja keras untuk akhirat juga. Ha, inilah penyesalan dia. Muawiyah bin Abu Sufyan berkata lagi, tidak ada benda yang aku dapat banggakan selain daripada aku boleh mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Demikianlah perkataan Muawiyah bin Abu Sufyan seperti yang tertulis dalam kitab Wasaiyah Al Ulama. Walau bagaimanapun kesahian sanatnya masih diragukan Setelah itu Muawiyah berpesan Sekiranya aku mati Maka kafankanlah aku dengan kain burdah Yang diberi Rasulullah kepadaku ha, Kafankan aku masukkan kain burdah Kain ridak tu Dan tolonglah kalian lihat sebuah botol di dalam pejabatku Di situ ada potongan kuku dan sehelai rambut Rasulullah SAW Kemudian ambillah selai rambut dan potongan kuku itu dan letakkanlah keduanya pada mata dan hidungku. Tak lama kemudian dia pun meninggal dunia. Ha. Dia tak bertabaruk dengan peninggalan Nabi sallallahu ya? ha. alaihi wasallam. Kita juga ketika mana meninggal dunia kita bolehlah meletakkan apa sahaja pakaian ibadah kita. Contohnya waktu hidup dia pakai telekung ni. Ha, boleh tak kita pakaikan boleh pakaikan telekung tu pada mayat ha, perlu perlu buka tak jahitan tu kadang-kadang ha, orang kata kan kan telekung tu berjahit ha, kan kena buka ikatan dia, jahitan dia tu tak payah buka ya sebab kain kafan ni dia tidaklah kata mesti tidak berjahit yang tak berjahit ini kain ihram saja ha, jangan kita keliru ya Cuma bezanya ialah bila kita nak pakaikan pada mayat, kalau kain telekong tu senanglah kita sarung. Tapi kalau kita nak pakaikan baju jubah dia, dia pakai jubah tidur. Ha ni jubah ni nak pakai ke waktu dia mati nanti. Maka nak sarung pada mayat tentulah susah. Badan dia dah keras. Terpaksa lah kita gunting kat tepinya. Ha, memudahkannya bukan syarat wajib untuk pastikan dia tanpa berjahit, ya. Ha, boleh kita pakaikan pada pakaian dia. Ha, ataupun kita pakai ikan telekong dia letak kopiah dia ke ha, yang logik lah ya kopiah yang nipis-nipis jangan letak songkok pula kan tebal pula kain, kain kapan tu kan apa tinggi benar kepala orang ni kan songkok dia kan ha. dapat pula songkok yang tinggi tu kan yang YB-YB pakai tu ha, kan tak kena reman eh ha, jadi kita letaklah yang bersesuaian ya tak kala Harun Ar-Rashid meninggal dunia Ketika dia dalam keadaan sakaran... Dia kumpulkan tenteranya... Lalu dia pandang wajah tenteranya sambil berkata... Wahai Tuhan yang tidak akan pernah kehilangan kerajaannya... Limpahkanlah rahmat kepada manusia... Yang sudah pasti akan kehilangan kerajaannya... Harun Ar-Rashid nak memberi gambaran bahawa... Aku banyak tentera... Banyak pengikut di bawah aku... Tapi aku tidak kekal... Mati juga... Ya... Hanya Allah yang kekal berserta dengan kerajaannya. Lain pula kisahnya dengan Al-Wasiq, seorang pemimpin yang kejam yang menggantikan Al-Muqtashim sebagai khalifah. Dia sangat kejam dan bengis. Dia dialah yang membunuh Ahmad bin Nashr Al-Kuzai, seorang ulama terkenal pada masanya. Dibunuh ulama. Dia pemimpin Ulama' yang dibunuh ini ialah pemimpin Al-Sunnah wal-Jamaah dan ulama' terkemuka. Juga pengarang kitab Al-Iktisham bi Al-Kitab wal-Sunnah. Ketika ulama' ini Ahmad bin Nashr Al-Quzai satu hari datang berjumpa dengan Al-Wasid. Dia mengajak ulama' itu untuk mempersetujui ke kempen kerajaan pada ketika itu tentang konsep khulukul Quran. Al-Quran sebagai makhluk ha, al Wasik ni Dia suruh ulama' ni setuju dengan dia Padahal benda tu bertentangan dengan syarak Dia kata kau kena sebut Al-Quran ini adalah makhluk Namun ulama' kenaman itu menolaknya dengan tegas Bahkan tidak mahu dengan tawaran khalifah Berikutan itu al Wasik menjadi marah Lalu menyerangnya dengan sebilah tombak dia menusuk Ahmad bin Nashrul Al-Kuzai Sehingga dia mati dan menyembelihnya, bagikan menyembelih seekor kambing. Ha, kejamnya dia. Ulama' tak setuju, dia bunuh. Ha, begitulah ulama'-ulama' terdahulu. Apabila tak bersetuju dengan pemimpin, tak bersetuju dengan khalifah yang kejam, maka dibunuh, dipenjara, diusir, eh, diberi macam-macam siksaan. Tak berbeza juga dengan ulama'-ulama' zaman sekarang. Bila tak bersetuju dengan pemimpin, tak bersetuju dengan pemerintah, maka akan diusir, dipenjara, diugut dan sebagainya. Ha, macam berlaku di Mekah kan, bagaimana Imam Mekah yang dipenjara 10 tahun kerana mengkritik kerajaan Saudi yang mau me apa, melobi ataupun dia menganjurkan konsert di Riyadh. Ha, ada tahun lepas kan, ha, 10 tahun kena penjara kerana dia dalam kutubahnya menyebut, mengkritik keras tindakan kerajaan yang mana telah menyebarkan program maksiat tu. Ha, Sikit teguran, 10 tahun penjara. Ha, tak sama ke dengan tindakan pemimpin-pemimpin kejam yang dahulu. Lalu mereka ni tak ambil ibrah, tak ambil pengajaran atas pemimpin-pemimpin yang zalim dulu. Bagaimana nasib mereka bila mereka menganiaya ulama? Sebab Nabi sebut berhati-hatilah dengan ulama orang alim ni. Kerana daging mereka ni racun. Ha, kenapa racun tu? Kerana bila kita mengkhianati dia, menzalimi dia, sungguhnya dia sedang berperang dengan Allah Subhanahu Taala, mengisytiharkan perang dengan Allah Taala. Ya? Al ulama warisatun anbiya. Ulama itu adalah pesuruh ataupun pewaris nabi. Apa yang berlaku pada Al Wasiq yang membunuh ulama tadi? Ketika Al Wasiq dalam keadaan sakaratul maut, Al Imam As-Suyuti dalam kitabnya Tarikh Al Khulafa menceritakan tak kala ahli keluarganya merebahkan tubuhnya yang sudah tidak bernyawa lagi Dia dah mati dah Lantas tiba-tiba datang seekor tikus menyerang wajahnya Tikus itu tidak takut pada orang Diusir dia datang lagi Diusir datang lagi Bahkan mengancam orang yang datang nak usir dia itu Nak gigit ha. Macam garang sangat tikus ni ya. Lalu tikus itu dengan ganasnya mencungkil kedua mata Al-Wasik dan memakannya sungguh menakutkan demikianlah Allah Taala perlihatkan kepada umat manusia sebahagian daripada kesudahan yang tidak baik yang diterima oleh para penindas di permukaan bumi ini Allah tunjuk dah balasannya bagaimana dahsyatnya tikus dia Allah hantar untuk bunuh pemimpin-pemimpin fasik ini ha, jadi kita yang hidup zaman sekarang tak ambil pengajaran ibrah nabi sebut Ambillah ibrah, pengajaran daripada orang mati. Oh, sebab di sana banyak peristiwa, kisah, kejadian waktu dihidup yang boleh kita jadikan sebagai iktibar. Kan? Kenapa jadi begini? Kita ambil pengajaran. Kenapa kaum-kaum terdahulu dibinasakan? Kenapa kaum Nabi Nuh ditenggelamkan? Kenapa kaum Nabi Lut dihentam dengan batu? Kenapa begini-begini? Semuanya kita ambil iktibar. Sebab balasan atas kesalahan-kesalahan mereka yang bertentangan dengan syariat agama. Ya. Seorang ulama Yaman yang bernama Tawus ketika dia datang kepada Abu Ja'far Al-Mansur. Ha. Ulama bernama Tawus berjumpa dengan Abu Ja'far Al-Mansur, seorang khalifah yang terkenal licik dan kejam. Dia banyak membunuh para raja, banyak menyembelih para menteri dan tokoh-tokoh terkenal di masanya. Seekor lalat sentiasa hinggap pada batang hidung khalifah tersebut. Tiba-tiba ha, datang seekor lalat hinggap kat batang hidung khalifah tu. Setiap kali dia halau lalat tu, kemudian lalat tu datang balik hinggap pada tubuhnya. Waktu itu, ulama' tadi ada berhadapan dengannya. Maka Abu Ja'far Mansur pun bertanya dengan nada sindiran. Wahai ulama', wahai Tawus, kau ni ulama' kan? Untuk apa Allah ciptakan lalat ni? Menyusahkan aja Kenapa kau cerita kelalat ni? Soalan tidak sopan ini tujuannya untuk perlekehkan ulama' Tetapi dijawab dengan tenang dan sambil lewa oleh Tawus Tujuannya adalah untuk menghinakan hidung para pemimpin yang zalim Dia jawab begitu kan Berani ke ulama' zaman sekarang kita nak bercakap begitu Pada pemimpin yang zalim you know? Abu Jafar terus senyap Tanpa mengeluarkan sepatah kata pun terdiam je Berani dia cakap begitu Padahal Abu Ja'far ja ni terkenal dengan seorang yang bengis Bunuh banyak ulama' Banyak raja-raja mati -raja di tangannya ha. Kemudian Abu Ja'far ja Mansur pun berkata padanya Wahai Tawus Tolong ambilkan aku tinta untuk aku menulis ha, Nak ambilkan aku pen Aku nak tulis kata dia Tawus pun menjawab dengan nada tenang jika engkau nak tulis sesuatu yang baik, ingatlah aku ni bukan hamba engkau untuk kau suruh-suruh. Bukan pembantu engkau. Ha. Tapi jika engkau nak tulis perkara yang buruk, aku sekali-kali tidak akan menolong orang lain untuk melakukan kebatilan. Setelah itu, tahu berdiri dan meninggalkan Abu Ja'far ja Al-Mansur tanpa menghiraukan apa yang diinginkannya. Beginilah sikap ulama' yang sebenar semasa berhadapan dengan penguasa yang zalim. Ada ha. tenang. Dia yakin bahawa Allah akan melindunginya ha, Inilah dia Zaman akhir zaman ni Nak cari ulama' yang sebenar Carilah ulama' yang berani Bersuara atas pimpinan yang zalim ha, Kita kena cari Kena tengok Sebab zaman sekarang ni zaman fitnah Kita tak tahu nak mana satu nak ikut ni kan Maka carilah ulama' yang dimusuhi oleh orang kafir Ulama' yang dibenci oleh pemimpin zalim Ulama' yang mana difitnah, dicerca ha, Siapa dia? Kita kena cari sebagaimana yang berlaku dalam dunia ini. Tengok siapa saja. Ha, macam kata di Mekah, bagaimana apa yang berlaku. Kan, dihalau. Sebab zaman sekarang ini memang zaman fitnah. Kita kena kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Ketika Khalifah Al-Mahdi, iaitu anak kepada Khalifah Abu Jafar Al-Mansur, mendatangi Ibnu Abu Zib, seorang ahli hadis terkenal dalam Masjid Nabawi. Dia tetap duduk di tempat duduknya sehingga kan sedangkan ramai kaum muslim berdiri sebagai penghormatan terhadap kedatangan khalifah. Ha, seorang pemimpin ahli hadis terkenal Ibnu Abu Zib bila datang khalifah dia duduk. Khalifah Al-Mahdi bertanya padanya, "Kenapa engkau tak berdiri seperti orang lain? Orang lain semua berdiri bila khalifah datang, tapi kenapa engkau tak berdiri?" Dia menjawab dengan tenang, "Demi Allah, yang tiada Tuhan selain dia Sebenarnya aku ingin juga berdiri menghormatimu seperti orang-orang lain Namun aku teringat firman Allah Ta'ala yang berbunyi يَوْمَيَكُمُ النَّاسُ لِرَبِّ alamin, Iaitu hari ketika manusia berdiri Menghadap Tuhan semesta alam Surah Al-Mutafifin ayat 6 Aku hanya ingin berdiri pada akhirat kelak Semasa berhadapan dengannya Ada ha, kata begitu Aku tak nak berdiri depan pemimpin Aku nak berdiri depan Allah Ta'ala di akhirat nanti Al-Mahdi berkata, kalau begitu maka engkau duduklah di tempat kamu. Sungguh tidak ada sehelai rambut pun yang masih melekat di kepalaku kecuali berdiri semuanya lantaran mendengar penjelasanmu tadi. Takut dia mendengar ucapan tadi. Ah ha, siapa pemimpin ni? Pemimpin ni ialah Khalifah Al-Mahdi. Anak kepada pemimpin yang kejam tadi, Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur tadi. Ha, nak, meng nak mengatakan bahawa kadang-kadang ha, kita ada seorang bapa yang mungkin tak taat pada perintah Allah yang zalim yang bermaksiat ya maka kita mendoakan dia mudah-mudahan kalaulah dia tidak berubah keturunan dia itu semua berubah ini surah nabi bagaimana nabi melakukan kepada penduduk taif kan kalau tuan-tuan pergi ke Mekah atau Madinah kita akan ziarah ke Taif satu malam ke lintas saja bagaimana suasana yang tenang damai kat situ itulah doa keberkatan yang Nabi doakan kepada penduduk Taif yang ketika Nabi datang ke bumi Taif, Nabi dilontarkan dengan batu. Kan? Sehingga berdarah. darah yang menitik daripada dahi Nabi itu menitik hampir-hampir jatuh ke tanah tapi Nabi tahan dengan dengan kasutnya sebab Nabi takut kalau darahnya tertumpah di tanah Maka gunung, malaikat yang punya gunung ni berjanji akan menembalikan penduduk Taif. Ha, Nabi kata jangan begitu. Kan? Walaupun dia menolak dakwahku, maka mudah-mudahan surat keturunannya akan kembali kepadaku Islam. Maka berkat doa Nabi ni, maka penduduk Taif semuanya beriman kepada Allah Taala. inilah dia sunnah dia. Kan? Ya? Abu Jafal Mansur seorang pemimpin yang zalim tapi ulama' beramal taus ada sentiasa mendoakannya sehinggalah anaknya itu menjadi seorang khalifah yang baik. Abu Abdul Haq al-Shibli menceritakan bahawa Al-Muqtashim seorang khalifah yang berjaya menakluk negeri Amuria dengan pasukan seramai 90,000 tentera. 90,000 ribu bagaikan singa yang kelaparan tubuh mereka bagikan buah tin dan anggur yang siap dimakan. Ah, ha. sejarah mengatakan dia mampu mengukir namanya dengan tangannya sendiri di pisau belatinya yang terbuat daripada besi. Ini kerana dia dikenali sebagai seorang yang amat kuat, ha. Al-Mutashim, seorang khalifah panglima perang. Ha. yang sangat gagah perkasa, ada 90000 tenteranya dan dia ukir tangannya. Ukir namanya kat tangan dia dengan besi panas, punya nak tunjuk ganas, punya nak tunjuk dia punya kekuatan. Seorang ahli hadis menceritakan pada satu hari aku bertemu Al muqtashim lalu aku hulur, ke lalu dia mengulurkan tangannya kepadaku dan berkata, gigit tanganku ni, kata dia, cuba kau gigit tanganku. Lalu aku pun menggigit tangannya demi Allah gigitanku tidak ada bekas sama sekali pada daging tangannya, tebal betul tangannya kan. Tak ada kesan langsung Namun demikian walaupun dia tebal dagingnya Keras Ketika maut datang menjemputnya Dia tidak dapat mengelak sikit pun Dan tidak ada artinya kekuatan yang luar biasa tersebut Ketika nak mati Sikit pun dia tak dapat nak elak ya? Ketika Al-Mutashim berkata Apakah aku akan mati pada hari ini Orang-orang yang mendengarnya dengan hairan berkata Jika ajalmu memang telah datang maka engkau tak akan dapat menolak sikit pun sekalipun engkau masih dalam usia muda seperti ini kerana ketika itu dia baru berusia 40 tahun dan dia menjangkakan bahawa kematian itu hanya akan datang padanya ketika dia berumur 70 tahun ataupun lebih ha. kita banyak menyangka umur kita mati 70-80 sedangkan mati itu boleh datang bila-bila masa on the spot kadang-kadang tak ada pun tanda-tanda mati Yeah. sebab itulah kita kena sentiasa membasahkan diri kita dengan tasbih la ilaha illallah, membasahkan lidah kita ni, terutama bila kita naik kenderaan, kita bersembang dengan kawan, dengan keluarga kita, dengan pasangan kita, maka kita pun sebut la ilaha illallah, cukup diam, kemudian bersembang lagi akhirnya kan, la ilaha illallah kenapa nak sebut la ilaha illallah ni sebab Nabi sebut, maka na akhiru kalamihi la ilaha illallah dahul jannah Barang siapa akhir kalam dia sempat ucap kalimah la ilaha illallah masuklah dia ke dalam syurga. Makna perkataan terakhir kita mesti sebut la ilallah. kan. Sebab kita tak tahu. Mana tahu tadi kita mati kemalangan. Maka perkataan terakhir kita sebut la ilaha illallah. Ha, ini yang kita tak dapat nak jangkakan. kan. Ya? Ha, semalam saya pergi kuliah di Seri Kembangan kuliah subuh. Rumah saya dinilai. Saya naik motor dalam perjalanan tiba-tiba nampak kereta semua ke tepi ke tepi. Ha, itu rupanya ada satu penunggang motosikal budak muda dah terbaring atas jalan. Accident. Ha, keadaan dia memang saya nampak matilah tu. Sebab dah hancur dah. Bukan hancur lah maksudnya tangan pun dah ke tepi. Kan. Jadi siapa sangka bahawa kematian dia akan berlaku sepantas begitu. Kan. Apakah ucapan yang keluar di mulutnya di saat dia nak mati tu? Ha, jadi benda beginilah menjadi ingatan pada kita. Bagaimana pula kalau kita di tempatnya? Nauzubillah. Adakah sempat kita membawa kalimah la ilaha illallah ini yang kita takutkan? Baik, kembali kepada Al-Muqtashim tadi. Dalam keadaan sakaratul maut, Al-Muqtashim cuba turun dari katilnya. Lalu dia berkata, "Demi Allah, seandainya aku tahu bahawa aku akan mati pada hari ini, tidaklah aku akan lakukan perbuatan maksiat yang telah lama aku lakukan selama ini Ha, siapa yang menjagakan dia akan mati pada hari ini? Tak ada siapa Mutasyim kata, kalau aku tahu aku mati hari ini Tentu aku tak akan buat maksiat semalam Tentu aku tak akan buat jahat Sebab manusia ni, dia sentiasa leko Sehinggalah datangnya ujian pada dia Barulah dia kembali pada Allah Kita takut waktu kita ditimpa ujian tu Tak sempat nak kembali pada Allah Tengok orang yang kena gantung kat penjara kan. Dia tahu besok dia nak mati, misalkan tu Apa yang dia buat pada malam tu? tentu dia akan beribadat, tentu dia akan beristighfar, tentu dia akan minta ampun pada Allah, sembahyang tak tinggal, dia akan baca Quran sebab apa dia tahu dia akan mati, dia ada persediaan. Ha kita tak tahu bagaimana keadaan kita. Allah, Allahuakbar subhanallah. Apakah bezanya hari ini dengan hari esok? Seandainya aku tahu lah aku mati hari ini tentu aku akan bertaubat. Apa bezanya hari ini dengan hari esok? Sama je, kita akan mati juga. Ya. Ha, sebagaimana yang berlaku pada Nabi Musa alaihi salam apa yang berlaku pada Nabi Musa ketika satu hari Nabi Musa alaihi salam disebut dalam satu hadis waktu Nabi Musa alaihi salam sedang bersendirian tiba-tiba datang seorang malaikat yang menyerupai seorang lelaki dan ketika itu dia perkenalkan dirinya siapa engkau kata Nabi Musa aku adalah malaikat maut ha, malaikat maut Nabi Musa dengar perkataan malaikat maut dia pun rasa geram tumbuk muka malaikat maut kan sebab dia tahu malaikat maut nak cabut nyawa dia mana ada nabi ataupun mana ada orang yang berani tumbuk malaikat maut nabi Musa saja kalau kita rasa kita garang buna lah, kan baran buna apa kita tu nabi Musa lagi seorang garang dan baran kan ha. belum cakap apa lagi terus tumbuk pam terpelanting biji mata dia punyalah kuat mengadu malaikat maut kepada Allah Ya Rabb kau hantar aku untuk mencabut nyawa orang yang tak nak mati kan lalu orang kembalikan mata malaikat maut kepadanya dan dia kata ya uh, pergilah kau bertemu dengan Musa dan mintalah izin padanya jika kalau dia tak nak mati maka pilihlah berapa lama dia nak hidup ha. maka malaikat maut sekali lagi berjumpa dengan Nabi Musa kemudian ketika melihatnya sekali lagi wahai Musa aku adalah malaikat maut Ah, ha, sabar dulu jangan tumbuk kan. Ha, dia pesan dulu kan. Kau tidak ke tumbuk. Aku datang ini untuk meminta izin padamu. Kalau engkau ingin mati maka hari inilah hari kematianmu. ajalmu pada hari ini. Tapi kalau kau nak hidup lagi maka terpulanglah berapa tahun kau nak hidup. Allah bagi peluang lagi. Ha, berapa lama kau nak hidup hiduplah ha, Lalu malaikat lalu Nabi Musa pun kata, "Wahai malaikat, kalaulah aku pilih nak hidup seribu tahun lagi." 1000 ha, tahun lagi aku nak hidup Lalu apa yang akan berlaku padaku Kata malaikat maut kita akan berjumpa lagi 1000 tahun ha, Maksudnya jumpa juga mati juga Lalu apa bezanya hari ini dengan 1000 tahun akan datang Sama juga aku akan mati Maka kalau begitu ambillah nyawa aku sekarang Aku nak bertemu dengan Allah kekasihku pada hari ini ha, Maka malaikat maut pun mengambil nyawa Nabi Musa AS ketika itu Lalu kita nak katakan Kalaulah kita mati lagi 70 tahun Lagi 40 tahun Lagi 20 tahun Tentu kita akan sempat bertaubat Apa bezanya bertaubat hari ini dengan bertaubat besok? Maka jangan ditangguh-tangguhkan Sebab Satu punya ayat Arab mengata Kalau seseorang itu Suka menangguh-nangguh-nangguhkan taubat Maka sesungguhnya dia tidak akan pernah bertaubat. Ha, kena ingat yang tu. Ya. Ha, baik, dah isyak ke? Dah masuk atau belum? Tak berbunyi jam Ke saya tak tahu Dah Belum masuk Oh lagi seminit dua minit ya. ha. Bukankah Allah Ta'ala berfirman Ya ayuhallazina amanu takungah Wal tanzur nafsu ma qaddamat ligad Wahai orang-orang beriman Bertakwalah pada Allah Dan hendaklah setiap diri memperhatikan Apa yang telah dilakukannya untuk hari esok Hari kiamat, hari akhirat Surah Al-Hashr ayat 18 ha, Apa yang kita kena perhatikan Apa yang kita telah, telah lakukan untuk hari besok Apa persiapan kita Panjang perjalanan kita tuan-tuan Hidup kat dunia ni Satu jam setengah Satu jam tiga puluh minit Ataupun sembilan puluh minit sahaja Sembilan puluh minit umur akhirat kalau didisbahkan dengan 60 tahun umur kita di dunia ini, didisbahkan dengan satu hari akhirat, dapatlah jumlah 90 minit saja. Kita hidup sekejap sangat. Kan? Tadi maghrib pukul 7.30. Pukul 8.30, pukul 9. Mati. Ha, kejap saja. Dah mati sejam setengah. Maka sejam setengah yang singkat itu, apa yang kita buat kat dunia ni? Itulah yang akan dinilai untuk imbalan ataupun balasan dekat akhirat yang abad dan abadah kekal selama-lama-lamanya tidak akan mati rugilah orang yang mana mensisikan 90 minit hidup kat dunia ni untuk kebahagiaan yang sementara untuk tipu daya dunia yang kejap ini untuk kesesaraan yang selama-lamanya kat akhirat rugi biarlah penat lelah kita kat dunia ini Biarlah kita penat beribadat, biarlah kaki kita bengkak, biarlah mulut kita berbuih bersikir, biarlah mata kita sembab menahan mata ketika malam orang tidur kita berjaga, kita mulai untuk kebahagiaan kita kat sana. Sebab berdiri dekat pada masyarakat itu lagi lama daripada kita berdiri solat di bumi ini. Ha, waktu tu manusia bercerita, kan bagus kalau dulu aku serahkan hidup aku semuanya untuk beribadat pada Allah. Kan bagus kalau dahulu aku tak payah senang, aku miskin aja. Tak perlulah aku terbeban dekat akhirat ini. Waktu tu baru kita terfikir betapa kejapnya hidup kat dunia ni yang telah kita sia-siakan. Jadi tu yang kita kena renungkan dan kita kena jadikan sadaran bahawa kematian itu akan datang pada bila-bila masa dan mudah-mudahan kita telah bersedia menghadapinya. Allah wala Cukup sekarang itu untuk saya kongsikan pada malam ini. Ada persoalan untuk dibincangkan? Ada? Ha, jika tak ada jadi sekarang itu saya tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul al-as subhanahu wa bihamdik asyhadu ala la ilaha wa astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafil ila lazina amanu wa amilus salihat wa tawassabil haqq wa tawassab bis alaikum warahmatullahi wabarakatuh